Berikut adalah maklumat terkini berkaitan dengan kluster-kluster di Malaysia sehingga 21 Januari 2021. Jumlah kluster keseluruhan ialah 701 kluster. Jumlah kluster baru pada hari ini ialah 16 kluster. Jumlah kluster yang telah tamat pemantauan 28 hari ialah 374 kluster, termasuk 7 kluster yang tamat pada hari ini, iaitu kluster Kaya, kluster Enggor, kluster Perdana 6, kluster tapak bina Taman Tun, Jalan Tun, kluster tapak bina Darul, kluster Jalan College dan kluster Jalan 8. Jumlah kluster aktif ialah 327 kluster. Jumlah kluster dengan pertambahan kes baru pada hari ini ialah 84 kluster. Kluster-kluster dengan pertambahan kes baru tertinggi pada hari ini adalah kluster Pasai 88 kes, kluster Tapak Bina Duta Mas 42 kes, kluster Jalan Sempadan 32 kes. Kementerian Kesihatan juga ingin memaklumkan terdapat 16 kluster baru yang telah dikenal pasti pada hari ini yang melibatkan 11 kluster berkaitan dengan tempat kerja, 2 kluster komuniti, 2 kluster yang melibatkan kumpulan berisiko dan 1 kluster berkaitan dengan keagamaan. Berikut adalah ringkasan bagi kluster-kluster tersebut. Kluster Jalan Torolak iaitu di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur ialah kluster tempat kerja. Kluster Kota Muhibah di Perak tempat kerja. Kluster Slim Popon di Sabah tempat kerja. Kluster Sri Bayu Johor tempat kerja. Kluster Ladang Seberang di Sabah tempat kerja. Kluster Oran di Kedah tempat kerja. Kluster Tampoi 7 di Johor ialah di kluster tempat kerja. Kluster Jalan Sempadan di Johor juga di tempat kerja. Kluster Slim di Perak, kluster tempat kerja. Kluster Pasar Borong KL Kuala Lumpur 2 di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur juga tempat kerja. Kluster Canang Mas di Selangor, kluster tempat kerja. Kluster Taman Sejahtera di Perak ialah kluster keagamaan. Kluster Maidin Jaya di Pulau Pinang ialah kluster kumpulan berisiko, iaitu kumpulan rentan. Kluster Jalan Kelapa di Selangor juga kumpulan berisiko, kumpulan rentan. Kluster Tanah Merah di Terengganu ialah kluster dalam komuniti, dan kluster Gunung Raya di Kedah juga di komuniti.